Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kali ni kita nak main game Roblox lagi. Yeah. So, yeah, memang best gila weh game Roblox ni. Oh, tak sangka lah selama ni korang komen Roblox. Ah, game ni best. So, kepada yang baru masuk tengok YouTube channel Akil Gaming, jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Alright, so kita sebelum ni kita dah main game apa? Abang Sado abang Kuan eh. Hari ni tak tahu lagi kita nak main game apa. Oh, korang dah tengok tajuk dah. Aku tak tahu lagi sebab aku kena tengok dekat handphone dekat game tu macam mana. So, korang boleh komen lah game apa yang best lagi dekat dalam Roblox tu, nanti Akil akan main. So, jom kita pergi main game kita. Jom. Okay, jadi inilah dia kita punya Roblox Aki Zulkifli Gaming 1. Okay, korang ramai doh dah follow Aki. Sumpah macam tak percaya dah 3,545 followers dekat Roblox ni. Wow, korang ni memang gila-gila lah geng ha. Lepas tu, Aki dapat banyak komen yang korang kata Aki punya baju ni macam hawau. So, marilah kita tukar lah baju dia eh. Macam ni, nak tukar apa? Dia ada karakter. Yang ni, orang dah siap lah. So, body kita nak warna apa? So, body kita, kita warnakan hijau lah. Sebab Aki suka hijau macam mak kau hijau. So, hair pula, rambut dia. Rambut ni macam rambut orang putih. Kita rambut orang Melayu. So, rambut macam ni. Ni Melayu ke? Entahlah nak. Ni macam orang putih. Macam Goku pula. Ini rambut ni. Rambut ni lawa. Botak pula. Manalah. Ada rambut yang berbayar eh. Rambut perempuan ni. Kena bayar 75 Robux. Kita ada 35 Robux je kan. Sikit. Kepala pun boleh pilih eh. Kepala nak trim boleh. Nak petak boleh. Tak nak petak. Petak buruk. So, muka. Boleh muka gatal eh. Muka gatal. Ni muka apa? Muka wek. Macam tu lah. Boleh lah muka wek ni. Kenapa muka dia macam ni? Lantak lah muka ni. Muka abang gatal. Yo bro. rambut dia tak ada tadi. Aku lupa nak letak. So, rambut dia ada rambut ni je. Rambut ni macam tak lawa. Tapi aku tak sukalah kepala dia. Kepala macam ni okey. Abang jago. Sorry bang jago. Lepas tu kita tukar dia punya tangan. Tangan dia boleh tukar apa ni? Apa ni? Tak nak lah. Cukup lah korang. Okey ke macam ni? Hero aku. Okey ke? Alamak. Apa benda ni? Okey dah hijau. Aku tak nak hijau lah. Aku tukar pink lah balik. Nampak lain sikit daripada yang lain kan? Alah. Mana kau punya kepala? Aku tak jumpa lah kepala dia ni. Okey, head. Head tadi macam ni. Aku tak suka lah muka dia macam menyeram kan? Muka ni je lah korang. Muka ni. Muka senyum je. Seram lah. Muka-muka macam tu kan? So, baju. Baju dia, ya Allah, mahal-mahalnya. Tak mampu kita nak beli kan? Tak apa. Kita pilih rambut je. Rambut Melayu. Inilah, ni nampak handsome lah juga kan? Kan korang? So, kita keluar. Tada! Tada-tada-pam-pam-pam! Jadilah macam ni eh. Tak nak macam mak kau hijau, dia jadi mak kau pink. So yeah, mari kita start game kita eh. Kita main game apa pula? Okay, kita main daripada tepi okay. Hari tu dah main Adopt Me, Brookhaven, Strongman. Itu nanti kita main lagi. So kita main game baru pula, Wacky Wizards. Macam mana game dia? Jom. Alright, so ini ialah untuk claim reward. Okay, kita claim dia lah macam biasa kan. So, wow, kita jadi apa ni? Ahli sihir. Apa benda terbang sana tu? Okay. So, ini boleh masuk dalam piuk. Tak panas kan? Asal kau tak mati? Sebab dia warna pink kot. So, kita ahli magic warna pink. Tiba. So, dekat sini kita kena buat apa sebenarnya? Membaca buku ke apa? Drain, save, spawn potion. Apa benda ni, dek? Macam mana? Lompat-lompat je ke? Banyaknya bubur. Bubur Ashura. 100k. Okey, ada bubur. Ada apa ni? Apa? Kari masak hijau.
Lepas tu apa ni? Kunyit. Oh, masak lemak cili api. Nom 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 nom, sedapnya. So, aku game apa sebenarnya ni? Nak berjalan-jalan je ke? Can you show me how to get this? Oh, dia tengah berborak lah tu. Kau borak lah kau. Okay, lepas tu kita, ni game apa tu, nak pergi kat mana ni? Dekat tengah ni ada apa? Oh, ada bazooka. Oh, bazooka. So, kita masuk dalam bazooka boleh ke? Tak boleh. Weh, keliling ni semua penuh dengan ahli sihir ke apa? Masak lemak cili api ni. Okay, nak buat apa kat sini? Ha? Aku ada kuasa ke apa? Oh, boleh beli. Oh, okay. Ni kedai rasanya. Okay, aku rasa ni kedai. So, hi. Carl, kau nak apa? Macam mana aku nak borak dengan kau? Wow. Nak tekan mana tu? Oh, chat atas ni. Oh, ya ke? Hi. What to do? Dia ni orang putih kot. Apa tu? Enter. Eh, kau ke mana, Hawau? Aku tengah menaip kau pergi, Hawau punya kal. Tak apa. Oh, ni your cauldron. Can ring? Ring ke apa? Ring. Weh, ada awik cun melecun. Eh, pink kau kata? Kau kata aku babi? Oh, mentang-mentang aku warna pink. Hawau? Macam nak membabikan aku? Ya Allah, ini game apain sih? Oh, alamak, ada babi! Weh, ada babi. Oi. Ada anak babi comel. Oi. Oh, hidung kau memang panjang . Kau bergulung-gulung . Oi, sini apa benda lah. Apa ni, tempat buat babi ke apa? Kau dia masuk babi. Astaghfirullahaladzim. Babi haram . Oh, ni global kill. Ni ada macam bunuh-membunuh ni. Witches, wizard. Oh, ada bunuh-membunuh ke game ni? Dia follow me. Grab pot. Kita boleh pegang pot ni ke apa? Hot pot. Aku dah gila apa. Oh, dia macam dah pegang. I grab pot. Macam mana nak grab siut? Macam mana dia? Macam mana nak main game ni? Ada sesiapa boleh ajar tak? Korang komen lah kat bawah. Ini kenapa? Who is new here? I will teach them how to play this game. Okay. Me. Teach me. Aku benda lah tu dia. Me, teach me. Okay. Mana-mana ni? Me, teach me. Cepat. Cepat lah, perempuan. Tahu lah. Okay. Oh, dia dah balik okay. So, apa kita kena buat ya, cik? Awak cantik lah. Tapi kita lagi cantik. So, dia kata apa? Crazy 123 ni. Oh, follow me. Mana lighting tu? Ada Upfront Pro. You can get ingredients. Lepas tu, nak ambil ingredient nak buat apa? Nak masak? And come. Okay. Oh, ambil ingredient. Lepas tu datang kat dia. Alright. So, kita ambil apa? Nak masak ke? Buat bubur. Ingredient ni kat mana? And come. Oh, kita kena mengembara ke? Oh ni. Saya nampak ni. Ni apa ni? Oh. Wow. Klik. Sudah kak. Kak. Dah. Dah. Jom. Lepas tu. Wah, dapat apa ni? Ada babi. Wow, klik. Klik apa? Klik apa tu? Drop item ke? Teleport to plot. Apa benda dek? Aku tak faham dek. Nak buat apa dek? Kau type cepat sikit boleh tak? Aku ni lagi pening kepala ni. Apa benda aku pegang ni? Kau chameleon. Where are you? Oh, bukan kau . Oh, yang ni crazy pun penggila . So, nak pergi mana? Oh, semua orang ada babi masing-masing. Ya, aku tak ada babi pun. Akulah babinya warna pink. Lepas tu, masuk dalam ni kan? Okay. Tada! Masukkanlah masak lemak. Chameleon masak lemak cili api. Drop. Okay, aku dah drop. Dia masuk ke? Aku angkat balik. Aku tak faham lah. Perempuan ni pun macam nak ajau, tak nak ajau. Click teleport to your plot. Mana teleport? Oh, teleport ni nampak. Okay. Dah faham. Teleport to your plot. Okay, and then click ingredients. Wow. Yay. Faham. Hi. Okay, faham. Okay, then macam mana? Oh, perempuan gila.
Okay, then. Okay, cepat, cepat, cepat. Aku nak tahu. Do you want to get the pet tax? Yes. Yes, aku nak babi. Okay. Tak nak beli, tak nak beli. Ini semua nak pancing aku, pakai duit aku. Oh, for a pig. Do you want to get the pet tax for a pig? Yes lah. Okay, come. Okay, okay, okay. Oh, dia nak ajar aku cara dapat babi. Wow, ha, dekat dunia. Betul tak boleh main babi kan? Di sini lah kita main babi. Kat channel Laki Suki Free, kita main siput babi. Dekat sini kita main babi betul eh. Cepatlah, nak ke mana? Okey, okey, dia nak ajar aku. Mana? Nak pergi ke kandang babi ke apa? Nak buat apa weh? Weh, korang eh, Aki tak mencarut eh babi. Babi ni haiwan eh. Korang nak dengar game ni, perlahan sikit. Nanti orang kata aku mencarut pula. Padahal kita menyebut nama binatang sahaja ya. Weh, ke mana ni? Kau bawa aku ke mana? Oh! Dah ke mana? Boleh ke masuk? Okey. Lepas tu? Okey, kita ikut je perempuan ni. Kita percayakan dia. 2000 mana? 2004. Masuk je. Cepatlah, mana? Satu. Nanti jumpa babi. Lepas tu? How did Glanda the witch reach the oasis? She crash landed. Okey. Lepas tu? What wonderful work wizard? Oh, dia masuk sini. Mr. Rich. Astaghfirullahalazim. Asal aku mati? Kenapa aku mati tu? Weh, perempuan tu hawa betul. Dia buat apa kat aku tu? Apa benda ni tu? Your cauldron. Oh, ni cauldron. Cauldron aku punya mangkuk. Wah, ada asam pedas dalam ni. Tadi aku dah letakkan apa? Oh, letak ingredient boleh lagi lah. Wow. Oh, mak kau meletup. Kau terkulit kenapa? Oh, kenapa? Okey, lepas tu. Oh, dah jadi masak lemak cili api pula. Lepas tu, ambil je barang-barang campur kan. Lepas tu, jadi hijau pula. Dia ni siapa tu? Macam tak betul je. Okey. Oh, dia dah dapat potion. Give me. Use this red drink. Drink this. Okay. Use. Minum. Lepas tu. Oh, dah ada babi. Okay. Pet. Kita boleh apa usap-usap babi ni. Lepas tu, rename. Namakan dia. Kita namakan dia anak babi lah. Confirm. Yay. Kita carry dia. Anak babi comel comel. Is that a pet pig? Yes. Orang lain semua nak dia punya anak babi ikut dia. Tapi aku pegang babi. Sekejap lagi kena sama. Ini apa benda tu kau pegang? Macam best je. Kita report to cauldron. Okay, kita letak dia dulu. Drop. Babi kita ikut kita lah. Anak babi comel comel. Okay, nampak. Hai. Ini ada laba-laba tu. Tak apalah, kita boleh babi je cukup. Hai. Ni banyak mengajar aku. Sorry lah kita sangka buruk tadi kan kat awak crazy. Walaupun saya rasa awak macam crazy, tapi awak okay lah sebenarnya. Awak tak gila. So kita nak apa? Nak add different macam mana ni? Korang tahu? Macam mana eh? Thank you. Kita cakap lah thank you kat dia. Tak cakap thank you pun. Thank you. Teach me. Cakap terima kasih. Okay. Make hot point. Toin. Apa benda? So dekat dalam game ni, How to apa benda? Apa benda? Hawau. Tak nak. Aku bagi balik sini. Noodly invisible potion. Aku ada potion untuk hilangkan diri ke? So kita cuba minum . Bismillahirrahmanirrahim. Aku hilang ke? Anak babi kenapa ni? Allah, tangan aku dah kenapa? Weh, tangan aku mengelembung. Astaghfirullahaladzim. Ini kesan kena cucuk vaksin ke apa ni? anak babi aku ikut dah. Anak babi, tangan aku dah macam ni tu. Dah biol lah.
So kita ikut je lah dia. Mana tahu dia ajar kita macam-macam lagi kan. Oh ni kat padang pasir. Padang pasir ada apa je? Ui, perempuan ni memang betul-betul gila lah geng. Oh best doh game ni. Dia macam-macam kita boleh buat. Kita boleh jadi ahli sihir yang terkenal. Make hot potion. Buat apa benda ni? Itu orang lain kot. So dia nak aku mati ke? Look under the bridge. Okay, ada apa kat bawah? Okay, lepas tu cakap dengan dia ada apa ni? I see nothing. Okay, dia kata I see nothing. Tak nampak apa benda pun. TNT down there. Oh, ada bomb eh. Oh, TNT. TNT ni meletup lah nanti. Korang tahu kan TNT tu? So, what to do? Nak buat apa? Here is where the TNT. Okay. So what to do? So what to do? Eh lembab ni aku type kat sini doh. So what to do? Okay. Nak buat apa? Oh ni dengan cicak. Cicak kobeng. Oh cicak hijau. Weh comel. Hi. How Rex? Dia kenapa perempuan ni? Perempuan? Look under the bridge. Aku lompat kan. Aku geram ni aku lompat kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Aku geram betul lah. Mampus dah. Tak ada pun benda pun. TNT pun benda pun buat. Aduh. Hai. Okay. Okay. Lat. Okay. Kita cuba lagi lah. Kita cuba lagi. Okay. Kita cuba lagi lah. Kita main campur-campur kat ingredient. Kita ambil macam-macam. Campur aja. Oh, masak lemak cili padi. Lepas tu ada apa? Oh, jadi pink. Sama dengan kulit aku. Campur-campur-campur ingredient. Lepas tu jadi apa kan? Masih tak ada apa je. Ni apa? Oh, dia ada ingredient semua macam-macam. Jadi kalau menjadi-jadilah. Oh, invisible cloning farts nudi iron potion. Oh, apa benda siut ubat ni? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, rasanya seperti jadi Abang Sado. Abang Sado yang bergetar-getar. Let me give you something. Reset player, reset. Okay. I'll be right back. Apa benda ni? Anak babi aku mana tu? Alah, babi aku dah tak ada lah. Tak apalah. Kita nak buat apa eh? Perempuan tu ke mana tu? Oh ni perempuan ni. Dia kata nak bagi aku something lah. Apa yang specialnya kena bagi aku. Oh barang-barang dia lagi banyak doh. Wow. Perempuan ni memang pakar lah. Memang kelak-kelak ahli sihir betul lah dia ni. Dia tengah menunggu. I'm going to give you the TNT. Oh dia nak bagi aku bomb. Wow. Okay. Lama. Baik betul lah dia ni. Wei, cepat. Ni, bom. Okey. Pasal nak buat apa? Pasal nak buat apa? Thank you. Alamak. Oi, senyum dia eh. Wei, baiknya dia ni. Lepas tu? Lepas tu apa? Kita cakap thank you kat dia. Thank you, Dad. What to do? Dia pening kepala. Oh, boleh letak ke ingredient? Allahu Akbar, meletup. Astaghfirullahalazim, meletup dik. Aku nak buat apa lagi? Wait, be right back. Ini macam-macam perempuan ni ya. Perempuan ni macam-macam dia tahu. Oh, dekat atas meja kita ni. Barang-barang potion semua. Kita angkat apa ni? Invisible firework noodle combo first potion. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya seperti panas. Weh, aku berapi, tengok. Woi, aku berapi doh. Aku ada kuasa. Oh, mak aku meletup. Astaghfirullahalazim, pecah siut. Allahuakbar. Best gila doh game ni.
Yeah, habis dah kita punya game. Sumpah habis we main. Kita jadi apa, ahli sihir, buat macam-macam, meletup itu ini. Woo, best. Ini Akhil rasa memang best gila game ni we. Akhil masih tak tahu lagi ingredients, barang apa kena cari. Korang pro tak main wizard ni? Cuba komen dekat bawah. And korang nak Akhil main game ni lagi ke tak? Komen juga dekat bawah. Jadi terima kasih semua tengok video Akhil kali ni. Kita jadi ahli sihir, bela anak babi. Anak babi comel comel alehla. So minta maaf lah kalau dalam video kali ni terlalu banyak cakap babi. Itu babi cuma haiwan je korang nak dengar tu pakai earphone. Buat apalah aku bagi tahu last-last kan? Patut dari mula-mula tadi aku nak bagi tahu. Okeylah, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum. Oi oi.